Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nusalli wa nusallim ala habibil karim sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillah ma syaa Allah la yasuqul khaira illa Allah ma syaa Allah la yasrifu as-su'a illa Allah ma syaa Allah ma kana min ni'matin fa min Allah ma syaa Allah wala haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Amma ba'du. Yang dihormati tuan pengacara majlis, yang dihormati pengerusi masjid Tuan Abdullah, seluruh ahli jawatan kuasa, pegawai-pegawai masjid, para asatizah, ahli ulama, ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan, puan-puan, sidang hadirin dan hadirat yang dirahmati sekalian. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah kurniaan taufik kita dapat bersama-sama pada malam ni. Yang saya rasa macam malam ni cerah, tak ada orang, saya rasalah. Di dalam kereta tadi saya kata apa? Malam ni memang tak ada orang kuliah malam ni. Pasal semua menanti-nanti di depan berita TV nak tengok apa keputusan malam ni. Jadi subhanallah, sambil kita kuliah ni, sambil ustaz pun buka live ni tengok. Mana tahu sekejap ada apa keputusan terkini ke apakah, saya boleh maklum teri kan. Tak ada tanda saja sebut ya. Alhamdulillah, apa-apa pun kita serah pada Allah. Ini tawakal tu Allah. Sungguhnya kita ni serah atas kebijaksanaan Allah untuk menyusun apa yang akan berlaku kepada diri kita dan negara kita ni. Yang kita boleh buat hanya kita berdoa supaya Allah memberikan segala kebaikan untuk kita, untuk negara kita, untuk agama kita. Dan subhanallah, salli ala Muhammad, dan selebihnya kita serah kepada Allah Subhanahu taala. Baik. Tajuk kita nak bincang pada malam ni tuan-tuan ialah amalan yang mengangkat darjat di sisi Allah Subhanahu taala. Amalan yang mengangkat darjat kita di sisi Allah. Pasal apa pentingnya darjat ni? Darjat ni kedudukan tuan-tuan. Darjat ni kedudukan. Tuan-tuan tengok ada orang yang diangkat darjat di kalangan manusia pun sudah punya kemuliaan-kemuliaan. Nah, orang-orang yang dulu duk sama dengan kita, duk makan sama dengan kita, duk kena roti canai pagi-pagi sama dengan kita, duk pergi masjid sama-sama dengan kita, duk naik motor sama dengan kita, masuk pilihan raya menang jadi menteri. Subhanallah, dia layanan dah lain dah. Kita duk atas highway jam-jam, dia tuan-tuan tak payah ikut jam, terus pergi lalu saja. Sampai kat tol kita kena bayar tol, dia tak payah bayar tol. Memang dah bagi tahu dah hari tu kata tak ada tol, tapi kat dia lah kita kena juga. Lalu subhanallah, tak ada pergi makan pun orang hidang kat dia asing, kita kena beratok. Ini baru manusia yang diangkat darjat di kalangan manusia, belum lagi yang diangkat darjat di sisi Allah. Orang yang Allah angkat darjat di sisinya, hidup dia tuan-tuan subhanallah, kita tak reti nak bayang macam mana hidupnya manusia yang duduk dalam kasih Allah kat dia. Allah kasih kat dia, Allah sayang kat dia. Cuma ada satu hadis Nabi SAW yang cerita kelebihan orang macam ni. Kata Nabi SAW, apabila aku menyayangi, aku mencintai seorang itu, maka akulah yang akan menjadi matanya yang dengan mata dia itu dia melihat. Akulah yang akan menjadi telinganya, telinga itu dia mendengar. Akulah yang menjadi tangannya, tangan itu dia memegang. Akulah yang akan menjadi kaki, yang kaki dia itu dia berjalan. Maksud dia, seolah-olah nak beritahu kat kita, hidup dia ni, orang yang mendapat kasih Allah ni, hidup dia sentiasa duduk dalam bimbingan Allah. Hidup dia sentiasa duduk dalam bimbingan rahmat dan kasih sayang Allah. Mata dia takkan tengok benda yang boleh menyebabkan nanti dia kena azab dekat neraka. Telinga dia, Allah takkan izin dia dengar benda-benda yang sehari boleh jadi rosak dia dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tuan-tuan kadang-kadang tak dapat benda-benda. Saya pun tentang tak tahu, dia duduk kecoh-kecoh pasal faraid, pasal faraid, pasal kawan tu, saya pun tak tahu pasal apa. 2-3 hari lepas semua tuan, pekat duduk kecoh dalam grup. Saya kata ni pasal apa ni, kisah apa ni. Saya duduk tanya tuan-tuan, salih alaih syamad,
Lepas tu dia berkata apa? Oh ni kes ni kawan ni pi ambil buat rakam video dekat rumah kawan tu sebagainya. Akhirnya cerita terkeluar lah apa semua kisah. Akhirnya berlaku lah apa semua. La subhanallah. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan tak dapat satu-satu benda-benda yang sensasi macam tu, yang akhirnya boleh tuan-tuan terjebak kepada menghukum seseorang atas benda yang tuan-tuan tak tahu, tuan-tuan syukur pada Allah. Allah masih duk pelihara kita. Tuan-tuan faham tak ni? Ni duk kecoh konu-konu kata konu-koni kata koni. Kita tak tahu ni. Takut sekali bila kita tahu kita cenderung untuk menghukum seseorang yang kita tak tahu mana betul mana salah. Waktu tu tiba-tiba kita hukum orang yang salah tu kita kata betul. Kita pergi tulis dalam Facebook kita. Kita bersembang dengan kawan kita. Tiba-tiba waktu tu kita telah fitnah orang tu dalam keadaan kita tak sedar. Lebih baik Allah tak beritahu kat kita langsung. Lagi senang. Pasal apa? Pasal itu tanda Allah duk pelihara kita daripada benda-benda yang boleh menyebabkan kita akan dihumbangkan dalam neraka Allah. Tuan-tuan faham tak ni? Duk main gambar-gambar, duk main cerita-cerita yang bukan-bukan. Allah tak bagi kat kita. Kawan kita semua dapat, kita tak dapat. Dia berkata, hang ni ketinggalan kereta api sungguh. Kita tak apalah ketinggalan kereta api kan, kelapa, tak apa. Itu tanda Allah duk pelihara kat kita, syukur pada Allah. Tuan-tuan faham tak ni? Ada orang yang hidup dia macam tu. Hidup dalam bimbingan Allah. Tangan dia Allah tak izin buat benda maksiat. Kaki dia Allah tak izin untuk pergi ke tempat maksiat. Allah guide dia sampai ke tahap tuan-tuan, duk kaki duk cenderung nak pergi ke orang baik. Tangan duk cenderung pergi ke orang baik. Dan dia rasa tu seronok sangat dekat dia. Kita benda tak baik, benda maksiat ni tuan-tuan jadi seronok. Benda, kalau benda maksiat, hati kita, jiwa kita, dia jadi seronok dengan benda tersebut. Memang sifat kita macam tu. Sebab tu Allah masuk siap-siap dalam hati kita nama nafsu. Nah, salli ala sayyidina Muhammad. Nafsu ni dia buat apa? Dia seronok kepada benda maksiat. Dia seronok pada benda maksiat. Tapi orang yang Allah sayang ni, hati dia sikit pun tak mau pergi ke arah tu. Dia punya tenggelam dalam seronoknya melakukan ibadat sampai ke tahap hati dia tak terdorong pun untuk maksiat. Jalan untuk maksiat tu tak ada kat dia. Maka dia tak berasa benda-benda maksiat ni. Hati dia cenderung sedap ke arah kebaikan. Tuan-tuan faham tak dekat tu? Tuan-tuan, nanti orang yang mendapat. Dan Nabi sambung dalam hadis tu, kata Allah Subhanahu Wa Taala, Allah berfirman, Allah kata apa? Kalau dia minta apa-apa padaku, aku akan perkenankan untuk dia. Orang ni doa dia makbul. Orang ni, orang yang Allah sayang ni, doa dia makbul. Dia minta apa Allah bagi. Dan apabila dia minta pertolongan, maka aku akan beri pertolongan kepada dia. Tuan-tuan, ni dia panggil orang yang duduk dalam kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Ni baru di dunia. Ni tak cerita lagi di padang mahsyar, tak cerita lagi duduk di alam kubur, alam barzah, tak cerita lagi bangkit di padang mahsyar, tak cerita lagi waktu melintas titian sirat. Bahkan di syurga pun ada darjat dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah sebut dalam Quran, Nabi SAW sebut dalam satu hadis, inna fil jannati mi'ata darajatin. Sesungguhnya dalam syurga nanti, syurga ni salli ala sayyidina Muhammad, ada apa? Mi'ata darajatin. Ada 100 tingkat. 100 darjat. Yang salli ala sayyidina Muhammad, a'addahallahu lil mujahidina fi sabilih. Yang aku sediakan, kata Allah, yang disediakan kepada orang-orang yang berjihad di jalan Allah. Jihad ni kata ulama ada dua. Satu, jihad salli ala sayyidina Muhammad, berperang yang sebenar, jihad yang sebenar, berperang dengan musuh yang benar, masuk dalam medan perang apa sebagainya. Mana tahu satu hari tuan-tuan orang ijtihad, semua orang Islam keluar perang. Tuan-tuan agak kita ready tak? Agak-agak lah ni orang apa ni, Bukit Mentajam, apa nama tempat ni, Tanah Liat ni, atas Tanah Liat pun tuan-tuan duduk, oh kemas tu. Tuan-tuan, salli ala sayyidina Muhammad. Tapi tak boleh pergi tahu orang Perak dah dalam parit daripada atas lumut. Tuan-tuan kira atas Tanah Liat kira okey lagi lah. Tuan-tuan, salli ala sayyidina Muhammad. Agak-agak lah orang istihar perang. Semua orang Islam keluar perang ni. Tuan-tuan, rasa kita ready nak keluar. Saya rasa kereta tak payah lagi ni. Macam mana? Rumah nampak gaya. Kerja macam mana ni? Tuan-tuan, Allah, kita ni jauh lah timbang. Orang beriman, jihad fi sabilillah keluar. Tak ada masalah apa. Tuan-tuan, yang lain tawakal pada Allah. Allah akan jaga, Allah pelihara, sebab kita nak pergi buat kerja dia. Belum sampai kot tahap lagu tu. Tuan-tuan, yang kedua paling tidak kita berjihad. Berjihad apa ni? Berjihad melawan syaitan dan hawa nafsu.
Inilah yang ni, 8 kat kita lah ni. Peringkat jihad lawan bisikan syaitan, bisikan hawa nafsu. Syaitan dengan nafsu ni kerja dia bisik kat kita. Dia bukan boleh pegang tangan kita pergi buat maksiat tu, tak. Dia bisik lah. Dengan bisik pun kalah. Nak cerita teruknya iman kita ni, dia bisik kalah. Tak zahpi ya. Ha ni, ada beza bisik syaitan dengan bisik nafsu ni, boleh beza. Bisik syaitan ni dia merancang, dia plan. Buat lagu ni, buat silap lagu ni. Hampir lah dulu, tak apa. Nanti Allah pandai-pandai taubat lah nanti ni. Allah takkan sekali ya, tak apa. Tuan-tuan bisa dengar, dia panggil bisikan syaitan, dia rancang. Bisikan nafsu, dia merengik. Nak lah, tak apa, nak juga. Jenis tu, tu bisikan nafsu dia panggil. Dua-dua nak kena lawan dia, nak kena fight dengan dia. Ulama' sebut, susun. Antara bisikan nafsu dengan syaitan ni tuan-tuan, mula-mula sekali apa? Dia tak seronok bila duduk dalam majlis ilmu. Pasal punca kita nak selamat sampai ke akhirat, dia mula pada majlis ilmu dulu. Kata Nabi SAW, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Kalau Allah nak kebaikan pada seorang tu, Allah akan faqihkan dia dengan agama. Kebaikan ni macam mana? Kebaikan dia dapat nikmat di dunia, nikmat di syurga. Dapat kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat. Selamat di dunia, selamat di akhirat. Mula-mula apa? Yufaqihu fiddin. Allah akan faqihkan dia dengan agama. Sebab tu punca nak masuk syurga, dia mengaji dulu, duduk dalam majlis ilmu. Mula-mula sekali, dia tak mau kita duduk dalam majlis ilmu. Syaitan buat kerja, nafsu buat kerja. Ni, kita ni, yang geng-geng masjid ni, yang geng-geng memang kaki masjid lah. Dapat poster dah, dapat banner dah tuan-tuan. Sallallahu alaihi wasallam. Tahu dah kata malam ni ada kuliah. Daripada pagi tadi duk zikir ni. Nak pi tak pi. Mau ni duk nak pi tak pi. Tengok-tengok Perdana Menteri masuk istana pukul 6 tadi. Ha, nampak berat macam tak wanna pi. Nampak berat macam tak pi dah gaya dia. Subhanallah. Celah-celah tu ada kawan telefon. Hang pi masjid dah malam ni. Okey, kawan telefon tu yang main. Faham ni? Okay, kawan telefon tu main juga tuan-tuan. Tu mujahadah daripada awal tu. Tu geng masjid tu. Geng tak masjid dengan cerita lah. Sampai-sampai tuan-tuan, orang azan dah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia duduk kat luar. Tahu dia tunggu apa? Harap-harap ustaz tak main malam ni. Harap-harap ustaz tak main. Tengok orang habis azan. Tak nampak kereta ustaz lagi. Pakai cerah masa depan aku malam ni. Tuan-tuan, subhanallah. Dia semayang, orang yang qamat dia semayang. Nampak tak nampak rupa ustaz lagi ni? Harap tak main Allah. Elok habis-habis semayang, orang buat pengumuman. Alhamdulillah bersama kita ustaz lah ni. Dia main juga. Duduk. Tuan-tuan, sebelum pi menuntut ilmu, dia dah lawan dah. Kena lawan dah. Betul tak ni? Sama tuan-tuan, daripada kita sekolah rendah dulu. Cerita tentang ilmu ni, dia punya duk lawan daripada kita sekolah rendah dulu ni. Tuan-tuan, yang duk ada kat depan saya ni, ingat sekolah rendah dulu, nak pergi sekolah pagi-pagi lagu mana? Perang dengan mak. Bangkit kah, oi. Kah bangkit. Mak kita duk terkah pagi-pagi, ingat lagi yang bala ni. Ni saya cermat. Tu mujahadah tu, mengantuk lah, apalah apa semua. Akhirnya selap habis sekolah rendah. Masuk sekolah menengah, cara sekolah menengah pula. Mujahadah pula sekolah menengah. Masuk universiti, cara universiti pula. Menuntut ilmu ni sentiasa mujahadah. Sampailah ni dah dapat masuk duduk dalam majlis ilmu, cara mujahadah dalam majlis ilmu pula dah. Dia main lenguh lah, dia main mengantuk lah, dia main kebah kaki lah, dia main macam-macam lah tuan-tuan. Macam-macam. Mengantuk lah, ya Allah, awak lah mengantuk sangat ni. Elok habis ustaz kata, Ustaz Syamad, aku lukau lihada wa astaghfirullah balakum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jegil cerah je mata, lenguh semua, hilang apa semua. Subhanallah. Tuan-tuan, padahal kan Nabi kata apa, salih Allah Syed Muhammad, bila berimpun satu kaum dalam rumah-rumah Allah ni, nah, mereka duduk belajar kitab Allah, tahu tak dia dapat apa? Allah melimpahkan sakinah. Tak sakinah, tenang. Mereka dilitupi dengan rahmah, dapat kasih sayang Allah. Para malaikat meliputi sayap-sayap. Allah menyebut nama-nama mereka, berbangga dengan nama-nama mereka di sisi makhluk-makhluk Allah yang lain.
Tuan-tuan, sepatutnya duduk dalam majlis ilmu, rasa apa? Tenang. Tuan-tuan rasa tenang apa ni? Tenang tak? Muslimat tenang tak? Tenanglah baru 10 minit. Ah, tunggu sekejap lagi pukul 9.30 hari tengok lagu nak. Dia menyakap oleh tau tuan-tuan. Subhanallah. Jadi tuan-tuan salih Allah Syed Muhammad nak mujahadah. Nak duduk lama ni mujahadah. Ngantuklah, letihlah. Bisik ni, bisik ni. Ni. Hang buat-buat pegang perut. Ni abang kita. Hang buat-buat pegang perut, lepas tu hang keluar pelan-pelan. Hang keluar buat-buat pegang perut tu, hang keluar pelan-pelan. Tapi jangan, jangan start motor tu nampak sangat, tolak motor jauh sikit. Lepas tu hang pula. Dia main macam-macam dia rancang kat kita tuan-tuan. Gelisahnya duduk dalam majlis ilmu ni. Tuan-tuan, pasal apa? Pasal syaitan dan nafsu takkan suka kita duduk majlis yang penuh barakah. Faham tak ni? Yang pertama, dia mujahadah, berjihad nak duduk, nak belajar ilmu. Lepas tu kata ulama, yang kedua, peringkat kedua ialah mujahadah, jihad pula nak beramal dengan ilmu. Betul tak ni? Oh, enggak senang tuan-tuan. Tuan-tuan duduk mengaji ni tiap-tiap hari. Ustaz ni ceramah, ustaz ni ceramah, ustaz ni ceramah tiap-tiap malam. Ni tambah kuplah BM ni, masjid ni kuliah, masjid ni kuliah, masjid ni kuliah. Saya pergi tang ni ada muka dia. Saya pergi tang ni ada muka dia. Saya pergi tang ni ada muka dia. Ui, subhanallah. Kuliah full. Tiap-tiap malam mengaji. Tapi tuan-tuan tengok amal kita. Sama aja macam 5 tahun lepas. Pasal apa jadi macam tu? Takut ilmu yang kita terima tu tak dimanfaat. Dia tak jadi lekat dengan kita tambah amalan. Kalau tuan-tuan pergi satu tempat, dapat satu ilmu, tuan-tuan tambah satu amal. Tuan-tuan pergi satu tempat, dapat satu ilmu, tuan-tuan tambah satu amal lagi. 5 tahun sepatutnya amal kita ni muncul. Tapi lepas 5 tahun duduk mengaji semayang sunat, tak larat bangkit lagi? Tak larat. Tadi berapa ramai tadi? Yang angkat tangan siapa tak main sunat lepas, lepas maghrib ni? Angkat tangan tengok. Mampu tak angkat tangan? Tapi ramai tak? Ramai tak bangkit? Kenapa tak bangkit? Padahal duduk mengaji selalu dah. 2 rakaat tu nak tampung semayang kita yang wajib tadi yang tak sempurna. Tahu semayang kita tak sempurna. Pasal apa yang susah sangat ni? Sebab susahnya nak beramal dengan ilmu yang kita belajar. Salih Allah Syed Muhammad. Jadi nak beramal tu dia kena apa? Mujahadah. Lawan, lawan. Mujahadah. Mujahadah lawan ni sampai bila? Sampai kita dapat kemanisan ibadat. Kita cari ikhlas dulu. Tak dapat ikhlas, nak buat ibadat buat apa? Ha, dia main pahaman-pahaman tu. Bagi kenal Tuhan dulu. Tak kenal Tuhan, nak buat ibadat macam mana? Bagi dapat khusyuk dulu. Tak khusyuk, nak buat ibadat macam mana? Pandai tuan-tuan. Ha, nak ni, Ustaz Syamad. Tuan-tuan dengar pun, subhanallah, betul juga. Nah. Kan Allah sebut, فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Dia tak baca Quran macam tu. Dia sebut, kan Allah dah sebut dalam Quran, celaka wailah kepada orang-orang yang semayang, iaitu orang yang lalai dalam semayang ni. Neraka wail ni, orang semayang pun masuk neraka wail pasal lalai dalam semayang. Kita nak semayang buat apa? Pernah semayang kita cah cerita tengok khusyuk tu lagu mana? Hebat kat aku. Ah, kita pun tengah-tengah nak cerita khusyuk lagu mana, kita pun tak reti. Hang semayang khusyuk nak? Tak khusyuk. Semayang tak khusyuk buat apa? Tengok neraka wail kepada orang yang semayang pasal tak khusyuk nak semayang ni. Tuan-tuan, subhanallah. Tafsir Al-Quran guna akal sendiri. Padahal kalau tuan-tuan faham bahasa, fawailul lil musallin, neraka wail kepada orang yang semayang, betul? Alladzina hum an salatihim sahun. Alladzina hum, mereka yang, sesungguhnya mereka yang siapa? Salih Allah Syed Muhammad. An, daripada salatihim, semayang-semayang mereka sahun, lalai. An tu bukan maksud dalam. An tu bukan maksud dalam sembahyang. An tu maksud apa? An apa? An, an, an. Siapa mengaji bahasa Arab ni? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, an Aisyah radhiyallahu anha. An tu maksud apa? Daripada. Maksud dia orang yang lalai daripada semayang dia, bukan lalai dalam semayang dia. Kalau cerita lalai dalam semayang, semua kita masuk dalam neraka wail belaka. Sebab mana ada orang khusyuk dalam semayang? Betul tak ni? Allah kata an salatihim sahun, daripada lalai daripada semayang dia. Maksud orang yang suka lengah-lengahkan semayang, orang yang semayang zuhur dalam waktu asar, orang yang semayang zuhur pukul 5 petang, khoda'an,
Orang yang semayang subuh pukul 8 pagi, qadaan. Ni orang yang lalai dalam daripada semayang dia. Yang tu lah. Bukan tafsir guna akal. Kita tak mampu untuk mentafsir Al-Quran melainkan ulama-ulama mufassirin belajar, tuan-tuan. Salih Allah Syed Muhammad. Nah, makrifat, hakikat, lagi tarikat, kan? Makrifat, betul? Hakikat, betul? Tarikat. Kita kena mengaji yang ni. Bahawa hang boleh dapat betul-betul punya ibadat. Kita kata memang duk ngaji yang tu dah. Ni hangpa duk ngaji kat masjid. Hangpa ni tak ngaji tu makrifat. Tak ngaji hakikat, tak ngaji tarikat. Kita kata kami duk ngaji yang tu lah. Cuma bahasa dia lain. Bahasa dia apa? Makrifat itu kita mengaji ilmu akidah. Itu makrifat. Awwaluddin makrifatullah. Awal-awal agama kena Allah. Itu mengaji ilmu akidah. Yang kedua, ilmu hakikat. Ilmu hakikat tu ilmu apa? Ilmu fiqah yang kita duk buat amalan tu. Tu yang kita duk ngaji. Betul tak? Ilmu tarikat. Tarikat tu apa? Tasawuf. Jalan untuk kita kembali pada Allah. Ikhlaskan ibadat kita kerana Allah. Itu nama tarikat. Kita mengaji ilmu tasawuf. Betul dah lah. Dan nak salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian. Jadi subhanallah, salli ala Sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan nak buat amalan perlu kepada jihad. Lepas tu yang ketiga pula, jihad pula apa? Jihad untuk menyampaikan ilmu kepada orang lain pula. Tu pun perlu pada jihad ni. Ilmu yang kita dapat, kita beramal dengan dia, lepas tu kita nak beritahu ke orang lain pula. Itu pun perlu kepada mujahadah. Sebab syaitan takkan bagi kita pergi cerita ilmu kita pada orang lain. Dia nanti kata kat kita apa? Hang nak cerita baik, hang nak cerita apa kat orang, hang pun tak baik lagi. Hang nak pergi nasihat orang buat maksiat apa, hang pun tak bagus lagi. Hang pun dah buat maksiat lagi. Ni bisikan syaitan, kata ulama. Semua ni perlu kepada apa? Jihad, jihad. Kata Nabi SAW, inna fil jannati, sesungguhnya dalam syurga itu, mi'ata darajatin, ada 100 darjat, a'addahallahu lil mujahidina fi sabilih, yang Allah sediakan kepada orang-orang yang berjihad di jalannya. Kullu darajataini ma bainahuma kama bainas sama'i wal ard. Pada setiap dua tingkat syurga ni, dua darjat syurga ni, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, jarak dia bainas samawati wal ard, dia bainas sama'i wal ard, dia antara langit dengan bumi. Jarak dia satu tingkat dengan satu tingkat yang lain, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, macam apa ni? Macam langit dengan bumi. Allahumma salli alaihi Muhammad. Orang yang duduk di atas tu, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, dia tengok orang yang duduk di bawah ni, duduk dekat bawah ni, macam tengok bintang di ufuk. Orang yang duduk bawah tengok darjat syurga di atas ni macam tengok bintang kat ufuk tu. Tingginya darjat tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Faham tak ni? Kalau kita duduk bawah, kita tengok, tak mau, tak mau. Kalau nanti kita duduk di atas, ha, tu kemas sikit. Kata amin, amin. Oh, kata di syurga pun tak mau amin ni, kalut lah. Kita duduk dapat syurga atas ni, kita tengok orang yang darjat satu tingkat je. Satu tingkat ni. Duduk bawah tu, macam tengok bintang di ufuk. Dan setiap ada 100 darjat. Tuan-tuan boleh bayang tak macam mana besar dan hebatnya syurga Allah. Salli ala Sayyidina Muhammad. Kemudian tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Fa'idha sa'altumullahu fas'aluhu firdaus. Ha, ni Nabi pesan kita. Kata Nabi SAW, fa'idha sa'altumullah, kalau kamu, salli ala Sayyidina Muhammad, nak minta daripada Allah, fas'aluhu firdaus. Mata mintalah syurga Firdaus. Ni Nabi pesan kita, Nabi suruh kita ni. Hadis Bukhari, hadis sahih. Nabi kita mintalah syurga. Tuan-tuan agak-agak layakkah kita nak duduk syurga Firdaus ni? Layak tak ni? Angguk kemas apa? Layak. Kita tahu kita tak layak pun tuan-tuan nak duduk syurga Firdaus ni. Syurga tempat duduk para Nabi, para Rasul, para Waliullah. Layak tak kita ni? Mayang sunat pun balok ni, eh? Baca Quran pun malas,
zikir nak sebut nama Allah pun malas. Agak-agak layak tak? Tak tuan-tuan. Tapi mustahil dah Allah nak bagi kat kita syurga Firdaus? Dah. Minta lah. Ya Allah, kurniakanlah kami syurga Firdaus. Ya Allah, kurniakanlah aku syurga. Tak layak sikit pun, ya Allah. Tapi dengan rahmat dan kasih sayangmu, ya Allah, izinkanlah aku untuk duduk syurga Firdaus. Siapa dapat syurga Firdaus, dia dapat satu nikmat yang orang lain dapat syurga-syurga yang lain tak dapat. Nikmat dia, tiap-tiap hari dua kali dia akan dapat pergi melihat wajah Allah. Dan wajah Allah itu merupakan sebesar-besar nikmat yang ada dalam syurga. Seronok dah syurga ni. Syurga ni satu tempat, kalau boleh masuk syurga tu, Allah, tempat tak ada sedih dah, tak ada benci, tak ada sakit, tak ada semuanya syok dekat dalam tu. Satu tempat yang seronok dia, tuan-tuan boleh bayang tak? Tuan-tuan minum air ni, selain Allah si Muhammad, teguk pertama, satgi teguk nombor dua, lebih sedap pada teguk pertama. Teguk lepas tu, lagi sedap pada teguk sebelum tu. Mana nak cari makanan kat dunia ni yang sedap lagi. Mana ada macam tu? Tu syurga. Makan yang pertama sedap, makan kedua lagi sedap, makan ketiga lagi sedap. Dalam pinggan yang sama, setiap suapan itu lebih sedap daripada yang sebelum dia. Allah Rabbi, macam mana keadaan dia tuan-tuan? Tak tahu. Sebab syurga ni tuan-tuan, benda yang sallallahu alaihi wasallam Muhammad, wala ainun ra'at, benda yang mata tak pernah tengok. Wala uzunun sami'at, telinga tak pernah dengar. Dan benda yang dalam hati tak pernah terlintas. Lagi duk boleh terlintas, tu bukan syurga Allah. Tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lalu kata Nabi SAW, alaihi wasallam, fa innahu usatul jannah wa 'alal jannati wa fawqahu 'arsyur rahman wa minhu tafajjaru anharul jannah, atau kama qala rawahu al-Bukhari. Nabi sebut, mintalah syurga Firdaus sebab Firdaus ini adalah syurga yang paling tengah dan paling tinggi, di atasnya ada singgasana Ar-Rahman. Dan daripadanya lah sungai-sungai syurga memancar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Demikianlah tuan-tuan, dalam syurga ada 100 tingkat disediakan bagi Allah kepada orang berjihad. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, rebutlah syurga-syurga ni dan mintalah syurga yang paling tinggi. Sabda Nabi SAW lagi, inna ahla darajatil ula la yarawhum min tahtahum kama tarawnal najma at-tali'a fi ufuqis sama' wa innahu Abu Bakr wa Umar minhum wa an'ama, atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam rawahu Tirmizi. Nabi kata apa? Sesungguhnya penghuni syurga yang menempati darjat paling tinggi, dia akan melihat orang di bawah mereka ini seperti kamu melihat bintang di ufuk langit. Dan sesungguhnya Abu Bakar dan Umar termasuk daripada kalangan mereka ada yang paling baik. Allah. Nabi bagi jaminan dekat Abu Bakar dan Umar, kamu bukan sekat duduk syurga, syurga Firdaus. Waktu Nabi SAW cerita, ni ada orang nanti yang dia dipanggil masuk syurga daripada semua pintu syurga. Ada orang puasa masuk pintu syurga puasa. Ada orang sedekah masuk pintu sedekah. Ada orang punya kelebihan-kelebihan tertentu, dia akan masuk pada pintu-pintu syurga tertentu. Lalu Abu Bakar bertanya, Rasulullah, ada tak orang yang semua pintu syurga panggil dia masuk? Nabi kata ada. Siapa? Kamu? Oh, subhanallah. Ni cantik ni, masuk juga pintu boleh? Boleh? Pintu ni? Boleh? Yang ni pun boleh? Allah Rabbi, saya nak bakar. Itu pun saya nak Abu Bakar, qiyamulail tak berhenti tuan-tuan, puasa tak berhenti, sedekah seluruh harta dia, fisabilillah, seluruh harta dia, walhal dapat jaminan syurga lah. Lagi dapat jaminan syurga, lagi kuat ibadat, lagi dapat ibadat syurga, lagi kuat ibadat. Kalau kita lah tuan-tuan, duk hari tu mai kuliah, aduh syekh mana jemput mai daripada luar negara apa, duk perhati kita, kita pun tengok siapa syekh ni, tengok aku pun. Habis-habis kuliah dia pergi jumpa kita. Tak alis ya, panggil kita, cakap Arab. Kita pun tak kerti, tak faham. Dia kata, semua siapa tanya kita, nama kita apa. Kau tu ada orang terjemah kata, ni syekh ni tanya nama siapa. Oh, nama saya sekian-sekian, orang terjemah. Dia kata, subhanallah, dia kata, memang ni lah.
Dia kata semalam ni, semalam aja. Sebelum mai ceramah kat sini, dia kata semalam bermimpi wajah Tuhan ni. Dengan nama ni lah duduk berdamping dengan Nabi SAW dalam syurga Firdaus. Dia dengar-dengar Nabi, dia dengar-dengar Tok Guru tu kata lagu tu, tuan-tuan, subhanallah, alhamdulillah, ya Allah. Esok tak semayang tu. Nak semayang tu. Dapat jaminan syurga. Oh, para sahabat Nabi SAW lagi dapat jaminan syurga, lagi kuat ibadat. Sayyidina Umar radhiyallahu an, waktu dia kena tikam. Tuan-tuan boleh bayang tak? Waktu Nabi SAW naik atas bukit dengan Sayyidina Abu Bakar, dengan Sayyidina Umar, dengan Sayyidina Osman, dengan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Osman, bergegak. Bukit Uhud bergegak. Nabi SAW pijak kaki dia, diam. Tidakkah kamu tahu di atas kamu ada seorang Nabi, ada seorang siddiq dan dua orang syahid. Tuan-tuan, subhanallah. Waktu tu Nabi SAW kata apa? Ni, sahabat dengar ni, Abu Bakar dengar ni, siddiq, memang dia digelar sebagai as-siddiq, tahu dah kata siddiq tu dia. Nabi SAW tahu dah kata dia tu Nabi SAW. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Yang dua orang lagi, Nabi kata apa? Tidakkah kamu tahu ni, bersama dengan aku ni ada dua orang syahid. Sayyidina Umar dengan Sayyidina Osman. Dengar kata dipakkan syahid. Tuan-tuan, kalau Tok Guru mehabak kita, kamu akan syahid. Tuan-tuan, agak lagu mana kita ni? Lupa tuan, dengar kata nak mati. Tapi para sahabat Nabi SAW, Allah, Sayyidina Umar bila dia kena tikam, jatuh rebah pengsan. Dibawa balik ke rumah dia. Salih ala simat. Waktu balik ke rumah dia, tuan-tuan, dia baring. Sayyidina Abdullah bin Umar letak paha, letak atas paha dia. Ayah dia baring kepala atas paha dia. Bila Sayyidina Umar terjaga-jaga, dia tengok dia duduk baring atas paha Abdullah bin Umar. Cepat-cepat dia buat turun kepala, letak bawah. Tahu dia kata apa? Dia kata, wahai Abdullah, tak payahlah. Ayah ni, ayah duduk-duduk atas paha saya. Tak mau. Pasal apa? Tak mau. Aku takut aku ahli neraka. Tak layak ahli neraka duduk atas paha kamu, wahai Abdullah bin Umar. Tu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kalaulah semua orang masuk syurga, seorang saja masuk neraka, aku takut akulah orang tu. Dan kalau semua orang masuk neraka kecuali seorang, aku takut aku tak termasuk daripada kalangan seorang. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Imam Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala mengatakan bahawa, ketahuilah bahawa kamar-kamar, bilik-bilik dalam syurga, ghurafat, bilik-bilik dalam syurga, berbeza-beza dalam hal darajat dan ketinggian dan sifatnya sesuai perbezaan penghuninya dalam amal perbuatannya. Maka satu daripada mereka lebih tinggi darajatnya daripada yang lain. Bukan cerita istana. Bilik-bilik dalam istana nanti berbeza-beza sesuai dengan amal kita hidup di dunia. Kita ni tak pernah tengok syurga ya tuan-tuan. Kalau kita pernah tengok syurga, amal kita tak sama macam amal kita lah ni. Seorang budak tuan-tuan ikut rombongan Syekh Sulaiman Ad-Darani. Dalam perjalanan tu, budak muda, kita kenal budak muda ni tuan-tuan, bukan jenis buat ibadat banyak-banyak. Kalau duduk main masjid pun, dia ada time-time dia seronok-seronok juga. Duduk main masjid, duduk kuliah pun, ada time-time duduk main game juga. Kira boleh main kuliah, duduk masjid tu pun kira kemas elok lah tu. Tapi budak ni, budak pemuda ni, ikut Syekh Sulaiman Ad-Darani, sepanjang dalam perjalanan tu, ibadat tak berhenti-berhenti. Semayang dia, zikir dia, orang berhenti rehat, dia tak berhenti rehat, ibadat tak berhenti. Sampai Syekh Sulaiman kata apa? Tak ajuk aku dengan budak ni. Pelik. Lalu, bila sampai saja ke Mekah, dia tanya, anak, saya nak tanya sikit pasal apa yang ibadat hebat sangat ni. Dia kata, Syekh, jangan keji saya. Saya ni, Allah bagi bermimpi melihat bangunan-bangunan dalam syurga. Dia pernah tertidur satu hari, Allah bagi dia mimpi nampak bangunan dalam syurga. Bila dia terjaga, dia nampak bangunan tu, ni nikmat dunia ni, tak ada apa dah kat dia. Tak ada apa dah kat dia. Pasal apa? No, bangunan dalam syurga, semua bangunan mampu milik. Betul tak bangunan mampu milik? Tuan-tuan, salih ala Sayyid Muhammad, dia buat bangunan-bangunan tinggi-tinggi kat sini ni. Sekejap ni, pergi belah Perda tu, ni bangunan tinggi-tinggi tu. Kondominium, mampu tak kita beli ni? Mampu tak? Mampu tengok. Dia panggil bangunan mampu tengok. 2 juta, 4 juta, tak beli ya Sayyid.
Faham tak ni? Tapi bangunan dalam syurga bukan 2 juta. Bata dalam bilik dia tu, bata tu, bata daripada permata berongga. Bukan permata dunia. Mata dunia ni pun kita tak mampu beli dah. Permata berongga, permata syurga. Istana dalam syurga ni beza-beza. Dia bukan standard sama. Type A, A jenis macam macam. Type B, type B semacam macam. Type C, C sama macam. Syurga, istana dia berbeza-beza mengikut amalan pemilik dia waktu hidup di dunia. Salihullah Syed Muhammad. Bata-bata daripada emas. Kubah-kubah daripada emas. Bilik-bilik tu, bilik, dinding bilik daripada permata. Debu-debu daripada za'faran. Pasir daripada mutiara-mutiara. Cantiknya Allah saja yang tahu. Ni tak penting nak fikir. Tuan-tuan baca kitab tafsir Ibnu Katsir, tajri min tahtihal anhar, mengalir di bawahnya sungai-sungai, sungai-sungai syurga mengalir kok bawah istana kita ni. Istana di atas, sungai syurga lalu kok bawah ni. Lagu mana punya indah, tak tahu. Semua boleh milik, semua kita boleh dapat. Buat amalan salih ala Syed Muhammad, suri rumah sepenuh masa boleh beli istana dalam syurga. Kita yang gaji 2-3 ratus, istana boleh beli istana dalam syurga dengan amalan-amalan yang telah dijanjikan kepada kita. Faham tuan-tuan salih ala Syed Muhammad? Lalu subhanallah salih ala Syed Muhammad, ha, apakah amalan ni, baru masuk, baru masuk dia punya point dia ni. Apakah amalan yang akan mengangkat darjat kita sehingga boleh mendapat darjat tinggi dalam syurga? Ha tu. Ni baru nak tadi mukadimah. InsyaAllah berhenti dalam pukul 12:30 itu lebih habis selesailah insyaAllah. Gelak pun tak apa jadi dah. Mana boleh berhenti lambat-lambat lah ni. Ni berita besar nak main ni. Kan keluar berita lagi. Apa duk tengok. Apa tu kosong duk tengok handphone apa. Tengok live boleh lah. Apapun tuan-tuan, kita serah pada Allah. Nah, mudah-mudahan Allah bagi kebaikan kepada kita, kepada agama kita. Yang tu yang kita nak. Baik. Yang pertama, apakah amalan yang mengangkat darjat kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala? Tuan-tuan, istighfarnya seorang anak kepada bapa dia. Subhanallah. Allah Azza wa Jal akan meninggikan darjat setiap daripada bapa, ibu dan bapa dengan amalan anak-anaknya yang tak pernah mereka duga sebelumnya. Kita pun tak sangka. Duduk dapat nikmat dalam syurga. So, pasal apa ni? Mari tengok hadis ni kata apa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah azza wa jal la yarfa'u darajatan lil 'abdi as-salih fil jannah. Fayaqulu ya Rabbi ana li hadha. Fayaqulu bistaghfi bistighfari walidak wa waladika salli ala sayyidina Muhammad waladika laka atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam salli ala sayyidina Muhammad." Terbelit-belit lidah nak sebut. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, bisa salam bersabda salli ala sayyidina Muhammad, sesungguhnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, "Inna Allah azza wa jalla la yarfa'u darajatan lil 'abdi as-salih fil jannah." Sesungguhnya Allah azza wa jalla mengangkat darjat seorang salih ala Sayyid Muhammad, hamba yang soleh di dalam syurga. Dia dapat darjat tinggi salih ala Sayyid Muhammad. Lalu dia kata dekat Allah, dia kata, "Fayaqulu ya Rabbi, wahai Tuhanku, anna lihadha." Macam mana aku boleh dapat ni? Macam mana benda ni boleh jadi milik aku ni? Macam mana darjat ni boleh dapat? Seolah dia nak beritahu apa? Amal aku tak terani pun ni yang boleh dapat darjat tinggi ni. Amal aku tak terani pun. Kata Nabi SAW, Allah berfirman kepada dia, "Fayaqulu bistighfari walida waladika laka." Tu nak Zuhair sebut tu, terbalik lam kak-kak. "Bistighfari waladika laka." Yang ni dengan istighfarnya anak kamu kepada kamu. Salih Allah SWT. Rupa-rupanya tuan-tuan, anak-anak kita boleh tolong kita. Kita duduk dalam syurga pun dia boleh tolong angkat darjat kita tinggi sebab istighfar dia untuk kita. Ni muslimat, jangan mata tengok, jangan mata tengok.
Bayang tengok dalam ramai-ramai yang duk ada di rumah kita tu, yang mana kot nanti boleh tolong istighfar kat kita. Bayang tengok. Nampak tak? Ada tak nampak? Nampak tak? Tak tahulah Ustaz. Dia nak semayang kat dia pun tak reti lagi. Dan istighfar ni, kita kadang-kadang yang duk main mengaji, yang duk semayang ni pun belum tentu istighfar lagi. Istighfar dah hari ni? Ha, istighfar tadi lepas semayang ni. Yang tu habis semayang kita. Nu yang dosa-dosa yang kita buat. Duduk tak hari ni? Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ni untuk kita ni. Bukan untuk orang lain ni. Bukan untuk pak kita ni. Ni kat kita sendiri ni. Kita sendiri pun tak lepas. Tuan-tuan agak, anak kita ni, boleh tak cerita dia nak istighfar kat kita, kat dia lepas tu ni? Tuan-tuan faham tak saya nak habang apa ni? Dia nak istighfar kat kita ni, maksud dia, dia buat lebih dah. Dia hantar kat kita. Tapi yang kita nampak kat anak kita ni, kat dia sendiri pun tak lepas lagi. Bukan cerita yang istighfar yang lebih tu, yang wajib kat dia pun tak lepas lagi. Macam mana nak tolong kita agak-agak ni? Faham tak? Walhal tu lah aset kita tuan-tuan. 5-6 orang duk ada tu beranak tuan-tuan, subhanallah, bela daripada kecil sampai besar. Harap apa? Bukan harap dia boleh tolong kat kita kat dunia saja. Duit boleh bagi tiap-tiap ribu, tiap-tiap bulan, seribu, seribu, seribu. Mati nak semayang jenazah, kita pun dia tak reti nak buat apa. Faham tak? Tuan-tuan duduk sini, sekejap ada nak semayang jenazah. Salam ala Syed Muhammad. Siapa patut jadi imam semayang jenazah tu? Siapa? Anak dia. Tuan-tuan duduk semayang jenazah. Ramai dah tuan-tuan orang duduk semayang, duduk semayang kat sini ni. Berapa ramai betul-betul yang anak dia sungguh-sungguh jadi imam main jenazah? Berapa ramai? Yang kita duk tengok, dia semayang pun tak. Anak duduk kat luar. Dia panggil, pergi semayang. Buat muka sedih gitu. Pasal apa tak pergi semayang? Tak reti. Kalau main jenazah pun tak reti. Macam mana dia nak luangkan waktu dia untuk istighfar kat kita? Istighfar kat kita. Hantar pahala kita. Hantar pahala kita. Yang kita duduk tengok, mati berebut habis. Yang kita duduk tengok. Itu yang ni. Allah, risaulah tuan-tuan. Padahal itulah aset kita. Itulah tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah sebut dalam Quran, walladzina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min syai'in kullu mri'in bima kasab rahin. Surah Al-Azim, Surah At-Tur ayat 21. Dan orang-orang beriman yang anak cucu mereka mengikuti mereka dalam keimanan, kami hubungkan anak cucu mereka dengan mereka, dan kami tiada mengurangkan sedikit pun pahala amal mereka. Tiap-tiap mereka terikat dengan apa yang dikerjakan. Kita beriman, anak kita beriman, cucu kita beriman, tak Allah akan buat apa. Allah akan hubungkan kita semua anak beranak ni, pahala kita duk kongsi sama satu sama lain. Sikit pun tak rugi. Tapi ramai orang, bila dia tak ada anak, dia tak boleh nak tolong dia kat Yaumul Qiyamah. Ada. Dalam kitab cerita seorang waliullah, dia tidur di tepi kubur, dia tengok ahli-ahli kubur. Dalam mimpi dia, dia tengok ahli kubur keluar semua. Duk kaih. Ada seorang duduk tenang. Dia pun pergi kat orang tu. Pakcik, apa yang jadi ni? Dia kata, ni masing-masing pakat duk kutip pahala doa-doa yang hantar, Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, untuk yang masih hidup ataupun telah meninggal dunia. Hantar pi ni, Allah tebak kutip seorang sikit. Ni pak cik tak kutip ke? Saya kaya dah, alhamdulillah. Kaya pasal apa? Nak tahu pasal saya? Saya ada anak seorang duk hantar pahala mai dekat saya. Pi cari dia dekat market. Dia jaga-jaga, dia pi tuan-tuan, pi cari dekat market, jumpa seorang budak, mulut kumat kami, kumat kami. Adik duk baca apa? Saya duk baca Quran, duk hantar pahala pi kat ayah saya. Lega ayah dia tuan-tuan.
Kita ada dak orang macam tu? Tak tahulah tuan-tuan. Kalau tak ada, kalau duk ada lagi anak-anak pebetul dia elak siap-siap. Sebab tu peluang kita untuk diangkat darjat nanti di syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Naam, salli ala sayyidina Muhammad. Dalam tafsir Jalalain, ayat tadi menceritakan maksud daripada kami hubungkan anak cucu kami dengan mereka, iaitu anak cucu mereka nanti di syurga, sehingga jadilah anak cucu mereka sama darjatnya dengan mereka, walaupun anak cucu mereka tidak beramal seperti mereka, sebagai penghormatan terhadap bapa-bapa mereka agar boleh berkumpul dengan anak-anak cucu mereka di syurga nanti. Kita beramai, anak-anak bawa anak-anak mai kuliah, bawa, jangan duduk tinggal di rumah, supaya paling tidak kalaupun tak beramai hebat macam bapak dia, kurang sikit pada bapak dia, tak apa, nanti Allah akan himpun anak beranak dalam syurga. Ni kita duduk pulang seorang-seorang, anak-anak kita tinggal di rumah, tinggal isteri kita di rumah. Allah rugi tuan-tuan. Salam ala Sayyid Muhammad. Yang kedua, amalan kedua, tak banyak tuan-tuan, saya nak pergi 3-4 amalan je malam ni. Dalam buku saya ni insyaAllah akan keluar 16 amalan yang akan mengangkat seorang tu dalam syurga. Yang kedua, apa dia? Orang yang tawadhu', orang yang merendah diri, Allah akan angkat darjat dia. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam anna Rasul an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma naqasat sadaqatun min malin wa ma zadallahu 'abdan bi'afwin illa izzan wa ma tawadda'a ahadun lillah illa rafa'ahu Allah aw kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam rawahu Muslim hadis hasan hadis sahih. Nabi SAW kata apa? Ma naqasat sadaqatun min malin. Tidaklah sedekah itu akan mengurangkan harta. Mula-mula Nabi sebut itu. Jangan duk anggap sedekah kurang harta. Ini iman. Sadaqatun burhanun, sedekah itu bukti iman. Kita percaya kalau ada 1,000 dalam bank hari ini, ustaz mai kutip wakaf malam ni, tuan-tuan bagi 100, tinggal dalam bank berapa? Mereka apa? Mereka kata lah. Ini dalam poket ada RM20, satgi tabung lalu RM20 tu pula sekeping je. Kalau RM20 sekeping-sekeping, dah 10-10 tak apa juga boleh ambil selit tu. Ni ada tarik-tarik keluar, tengok RM20 sekeping je. Kawan sebelah pula duduk tengok kita. Duduk tengok. Tabung lalu, dia duduk perhati kita nak bawa apa, nak bawa apa, nak bawa apa. Dia nak bawa duit balik dalam poket, tak gamak sangat. Kawan duduk tengok, ambil buh pilah dalam tabung tu. Tuan-tuan, dia bawa RM20 tu saja. Balik lagi tinggal berapa ringgit? RM0 tak ada duit. Itulah tahap kepercayaan kita atas sedekah. Apa dia? Kita duk berasa bila kita sedekah, harta kita jadi kurang. Tapi Allah kata apa? Nabi kata apa? Manaqasat sadaqatun min malin. Takkan berkurang harta orang sedekah. Tuan-tuan nak percaya apa yang tuan-tuan percaya ke? Ataupun tuan-tuan nak percaya apa yang Nabi kata, yang Nabi takkan bercakap melainkan wahyu daripada Allah, dan ini janji Allah, siapa sedekah atau dia tak kurang. Tuan-tuan nak percaya siapa? Percaya ke Allah. Setiap hari kita tengok tabung kita penuh terang mana. Nabi kata tak. Jangan anggap balasan rezeki bila kita sedekah semata-mata duit. Nilai sehat jauh lebih besar daripada duit 1,200 yang kita dapat. Dia ni, saya kayu basikal. Kayu basikal. Hari tu takdirnya, boom, tumbang basikal. Duk kayu basikal lama daripada sekolah rendah dulu ni. Daripada sekolah rendah dulu ni. Pertama sekali saya dapat basikal waktu saya lulus UPSR dapat skor tu 4A. Orang beli basikal kat saya. Abang apa ni, ayah beli basikal. Mula-mula naik basikal. Lepas tu tukar basikal racing sekolah menengah. Kayu basikal merata, pusing merata dah. Tuan-tuan, salam ala Sayyid Muhammad. Tuan-tuan, hari tu kayu-kayu, pum, jatuh sikit je, pum, putih urat dalam lutut. Cerita. Putih urat dalam lutut ni, tuan-tuan, sekali nak repair, RM33,000. Urat kecil je, kecil pada ni. RM33,000, salam ala Sayyid Muhammad. Dia punya skru dia saja, RM14,000. Ada tiga skru kat mana.
Subhanallah, nikmat sihat Allah bagi, nilai dia bukan sikit. Ada seorang dia pergi mengadu dekat tok guru dia, "Syekh, saya duduk dalam ketekanan ni, bebanan ni. Tak tahulah ni, beban sangat ni berasa ni. Bebanan hutang yang sangat banyak, tak tahu ni rasa macam sempit, tak boleh nak keluar ni." Merayu kat tok guru dia. Tok guru dia kata apa kat dia? "Agak-agak berapa ribu yang kalau kamu dapat, boleh selesai semua masalah kamu ni." Ni akal. Dia pun kira api lah, kira api, kira api. Dia kata dalam 30 ribu selesai masalah. Akal kita. Dapat 30 ribu ni, selesai masalah. Memang kita selalu pegang tu. Hitung ni, balik kira. Kira 1, 2, 1, 2, 3. "Ish, kalau aku dapat 10 ribu waktu ni, lega, settle hutang motor, settle hutang ni, settle hutang. Dapat selesai hutang tunggakan tu pun dah cukup lah." Pasal macam lapang lah. Dia terlupa lapang tu bukan atas duit tu. Lapang tu atas Allah bagi kat hati dia. Betul ni? Tahu Tok Guru dia kata apa? "InsyaAllah 30 ribu dirham, 30 ribu dirham, InsyaAllah. Mau tak saya kata macam mana keadaan dia? Allah bagi kamu 30 ribu dirham tu, Allah tarik nikmat mata. Mata tak boleh tengok, Allah bagi 30 ribu dirham tu. Mau tak? Mau tak?" Itu tolong jawab sahab bagi pihak kawan tu. "Mau tak ni?" "Tak maulah." Saya Muhammad. Tak, bukankah kata ni kalau dapat 30 ribu tu selesai masalah lapang? Tak apalah, bagi 30 tu, pulak mata. Oh, mata tak boleh. Okey, tak apa. Bagi 30 ribu tu, telinga tak dengar. Langsung telinga dengar. Mau tak? Tak mau. Okey, tak apalah, aku tengok. Lidah tak ada. Bagi 30 ribu tu, lidah tak ada. Rasa-rasa boleh tak boleh lidah tak? Tak mau. Tangan tak ada. Tak mau. Kaki? Tak mau. Semua tak mau. Tak mau. Allah bagi kamu mata percuma. Allah bagi telinga kamu, telinga percuma. Allah bagi lidah kamu, lidah percuma. Allah bagi tangan kamu, tangan percuma. Allah bagi kaki kamu, kaki percuma. Bukan nilai tu, tu pun merungut lagi. Betul tak ni? Itu kita. Sebab kita nilaian kita ni duit. Walah banyak lagi nikmat yang Allah bagi kita dalam hidup kita yang bukan nilai di atas duit tu. Tidak entah. Sedekah. Sedekah. Takut apa? Allah janji dah takkan kurang atas sedekah. Takut apa? Bagi. Pun tak bagi juga. Tak percaya tengok lagi. Lagi sayanglah. Masuk lagi. Ketang nak bagi 50 ringgit. Saya pernah pergi ceramah satu tempat entah. Sekupang orang tak pergi wakaf. Sungguh, saya cerita tadi. Saya buka tabung, saya kata kat luar sana tu ada tabung dan bagilah wakaf sikit-sikit apa sebagainya untuk pengurusan madrasah saya ni. Nak kutip wakaf sekolah saya buat sekolah percuma. Saya duk offer tu bukan untuk saya, tuan-tuan. Dia kata, "Ustaz ni tak ada kerja lain, pergi duk minta duit orang, minta duit orang." Dia terlupa yang bila ustaz mai ceramah pada dia, tak tabung tu untuk siapa? Untuk orang yang bagi wakaf tu lah. Dia bagi, dia dapat pahala. Dia tak bagi, tak dapat pahala. Bukan ada masalah kat ustaz tu pun. Tidak ni. Balik hari tu saya tanya pembantu saya, "Dapat wakaf punya anak ni?" "Sekupang tak dapat ustaz." "Alhamdulillah." Nak cerita, ada orang macam tu. Sayang sungguh tuan-tuan. Sana Allah Syed Muhammad. Jadi subhanallah Syed Muhammad. Ingat ni elok-elok. Nabi kata apa? "Manaqasat sadaqatun min malin." Takkan berkurang harta orang sedekah. "Wa mazadallahu abdan bi'afwin illa 'izzan." Dan tidaklah Allah menambah kepada seorang hamba sifat pemaaf melainkan Allah akan semakin mulia diri dia. Taklah seorang yang Allah masukkan dalam hati dia sifat pemaaf melainkan orang ni dia akan mulia. Nak ni? Orang yang berdendam, orang salah sikit dengan dia ni, dendam simpan. Ha, macam mana kata tu? Ha, okay. Tuntut ke akhirat. Macam tu pula. Tadi kata okey lah. Simpan. Tak puas hati, tak seronok, dengki, tak syok. Faham tak? Hidup dia tenang tak?
maafkan orang. Orang buat salah, kita manusia tuan-tuan, boleh maaf tapi hati luka juga. Ustaz, luka di tangan nampak darahnya, luka di hati siapa yang tahu? Biarlah saya bawa hati saya yang rara ini. Tuan-tuan salih Allah Muhammad, sifat manusia memang macam tu. Tapi belajarlah memaafkan, walaupun belum masuk dalam hati, lubuk hati yang dalam. Oh, betul. Tentu faham kan ni? Orang buat salah kita kan? Belajar memaafkan. Walaupun kan? Tak ikhlas Ustaz. Belajarlah maafkan dulu. Ikhlas demi kemudian. Boleh faham? Ini nampak kono kok lain. Ini nampak kono kok lain. Dia main semayang kelang kebuk dan masuk ni pintu. Elok piduk sah tu. Tu imam nak rokok dah ni. Nak rokok dah. Dia pun elok nak angkat takbir, tengok orang sebelah dia. Orang yang dia marah. Dia boleh undok balik tu. Dia boleh undok balik pi tu. Piduk sah belah sana tu. Faham tak ni? Tak dapat rokaat pun tak apa, jangan duduk sebelah dia. Tuan-tuan, sampai bila? Faham tak ni? Belajar. Orang memaafkan, Allah buat apa? Allah angkat darjatnya. Dia jadi apa? Allah akan muliakan dia. Lagi, kata Nabi SAW, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, wa ma tawadhu'a ahadun lillah illa rafa'ullah. Tidaklah seorang yang merendah diri dia kerana Allah, melainkan Allah akan mengangkat darjatnya. Nak ni? Rendah diri lagu mana? Sombong lah. Tak sedut sombong orang. Kita semua orang-orang kan suka kan. Nah ni, duduk tak mana tinggi kita. Lagi tinggi, lagi perendah. Lagi tinggi, lagi perendah. Lagi orang angkat kita, lagi kita perendah diri kita. Tuan-tuan, semua orang sayang kita. Tiap ni, kita kan ada apa tuan-tuan. Tuan-tuan jangan rasa kita ni hebat sangat. Hebat terang mana? Tak ada apa kita tuan-tuan. Tuan-tuan hebat tang duit, Allah boleh tarik balik tuan-tuan duit macam tu je. Tuan-tuan rasa tuan-tuan hebat atas kerjaya tuan-tuan, Allah boleh cabut jawatan tuan-tuan macam tu ya. Tuan-tuan rasa tuan-tuan hebat apa? Tak ada hebat apa kita tuan-tuan. Sikit pun tak ada hebat apa-apa. Orang, ada orang lebih hebat daripada kita. Tuan-tuan ni duduk ni, sila ni. Orang sebelah ni miskin. Tak ni, kita ni main dengan kereta hebat. Orang sebelah kita ni main naik motor ya, Honda Cup. Lampu depan tak ada, lampu belakang pun tak ada. Rocktech jangan tanya tuan-tuan, tahun 89 last renew tu. Ni, tongkat pun tak ada, main sandak kat tiang masjidnya. Kita tengok dia semacam je ni. Walhal tuan-tuan, silap-silap dia jauh lebih mulia daripada kita. Qiyam mulia tiap-tiap malam tak pernah tinggal. Dia ni, saya semua. Dia ada 600 700 ringgit dalam akaun dia, dia boleh bagi sedekah 100 ringgit. 600 ringgit dalam akaun dia, dia sedekah 100 tuan-tuan. 500 ringgit dalam akaun dia, dia sedekah 100, hampir 25% daripada rezeki yang dia ada, dia boleh infak. Tuan-tuan yang ada 100 ribu campur rumah apa semua, 200 ribu mampu tak bagi tuan-tuan salih Allah Muhammad 20%, 30% daripada harta tuan-tuan fi sabilillah. Faham tak ni? Ada seorang makcik kat madrasah saya, bila kita kutip wakaf, dia suruh ajak seorang, jom sat bawa makcik pergi bank. Mereka orang tu bawa lah pergi bank, pergi tekan duit ATM. Makcik nak bawa keluar berapa? Makcik nak wakaf 400. Ambil bawa keluar 400. Tengok-tengok duit bank, duit resit keluar tuan-tuan, balance 200. Maksudnya dia hanya ada 600 dalam akaun dia, dan itulah saja harta semata-mata yang dia ada. Duduk pondok tu, pondok pun orang bagi, tak payah bayar. Tak ada apa, dia tak ada apa-apa. Kereta tak ada, rumah tak ada, motor tak ada, apa pun tak ada. Dia ada duit 600 tu je, dia bagi 400 ringgit lebih daripada separuh daripada harta dia, dia infak fi sabilillah. Mampu kita buat? Tu orang kaya. Sampai lah ni duduk elok kat madrasah. Nanti Abang Salih Azimat sihat walafiat, makan cukup. Pasal apa? Allah pelihara rezeki. Allah kata sedekah ni tak akan membuangkan harta. Mana Abang Salih Azimat? Dia lagi mulia pada kita. Dia rasa kita banyak duit, dia lebih mulia pada kita. Salih Allah Azimat ni, maka rendah diri. Jangan sombong orang. Jangan sombong. La yadkhul jannah, tak akan masuk syurga orang yang ada sebesar zarah dalam hati dia sombong. Apa? Kadang-kadang pi masuk tandas, pi cuci tandas. Ini bagi perendah ego kita ni. Pi susun kasut, kasut-kasut jemaah-jemaah yang main.
Pi. Siapa ni? Datuk. Duk susun kasut orang ni siapa? Ni datuk ni. Bukan datuk cucu, saya pun datuk juga. Ada cucu lah. Ha ni. Datuk. Ni siapa duk cuci tandas ni? Dia ni pengarah ni. Jawatan pengarah ni. Agak-agak orang kata apa kat dia tuan? Orang kata tengok mulianya orang ni. Ni seorang jawatan tinggi pun dia cuci dalam ni. Faham tak ni? Pi perendah dia. Jangan sombong orang. Jangan sombong orang. Faham tak ni? Ustaz Ahmad. Lagi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tuan-tuan. Ha, yang tu yang dimaksudkan di sini ialah Allah akan meninggikan darjatnya di dunia maupun di akhirat. Di dunia orang akan menganggap dia mulia. Allah pun akan memuliakan dirinya di tengah-tengah manusia dan kedudukannya sehingga semakin mulia. Sedang di akhirat Allah akan memberinya pahala dan meninggikan darjatnya kerana sifat tawaduknya di dunia. Di dunia pun Allah muliakan, di akhirat pun Allah muliakan orang yang tawaduk ni. Dan yang ketiga tuan-tuan, yang terakhir pada malam ni, amalan yang akan Allah kurniakan kepadanya darjat di sisi Allah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tuan-tuan, ialah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, membaca Al-Quran dan menghafaznya. Duk pilih-pilih ni, duk pilih-pilih ni, ambil tiga je malam ni daripada 16 dalam buku ni. Yang pertama salat sama asri. Yang pertama tadi apa dia ni? Apa dia amalan kat tajak dia yang pertama? Istighfar. Yang kedua? Wudhu. Yang ketiga? Baca Quran dan hafaz Quran. Daripada Abdullah bin Amr Al-As radhiyallahu anhu secara marfu', yaqulu li sahibil Quran, iqra wartaqi watartil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka inda akhir ayah kunta taqra'uha aw kama qal rawahu Ahmad hadis sahih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Akan dikatakan kepada penghafaz Al-Quran, bacalah dan naiklah ke atas. Bacalah dengan tartil sebagaimana kamu dulu di dunia membacanya dengan tartil. Kerana kedudukan langkahan kamu di syurga nanti berada di akhir ayat yang dulu kamu biasa membacanya. Maksudnya, kemuliaan seorang itu nanti di akhirat, lagi banyak dia hafaz Quran, lagi tinggi darjatnya dalam syurga. Faham tak ni? An Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mahiru bil Quran ma'a safaratil kirami al bararati walladhi yaqra al Quran wa yatata' wa yatata' fihi wa huwa alaihi syaqun lahu ajrani aw kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam rawahul Muslim. Nabi Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang lancar, orang yang mahir membaca Al-Quran akan bersama dengan para malaikat yang mulia. Selalu taat kepada Allah. Walladzina yaqra al-Quran biyatata'. Ha ni. Apa dia? Orang yang ada pun seorang yang membaca Al-Quran dengan ya tak tak tergagak-gagak. Bunyi pun tergagak-gagak lah. Itu tak tak tak. Salih ala Sayyid Muhammad. Fihi wa huwa alaihi syaqun lahu ajrani. Dan tergagak-gagak dalam bacanya dan sulit atas bacaan tersebut, maka baginya dua pahala. Hadis riwayat Imam Muslim. Tuan-tuan, kita ni bukan sekat nak belajar baca Quran, perelok bacaan Al-Quran, bahkan kita nak menghafaz Quran. Hafailah tuan-tuan, hafal Quran. Salam ala Sayyid Muhammad. Ada tak di kalangan kita ni yang dah 30 juzuk hafal Quran? Muslimah ada tak? Cuba angkat tangan macam ni. Ku angkat tangan tu nampak sangat. Tuan-tuan ada? Ada? Tak boleh dah Ustaz, 30 juzuk tak lepi dah kot.
ada seorang tu, dia pencen umur 60, lepas pencen dia tumpu khatam Quran 30 juzuk hafal Quran dalam 3 tahun selepas dia pencen. 60 tahun, 61, 62, 63, 30 juzuk Quran dalam dada, hafizul Quran. Ndak seribu daya, tak ndak apakan daya. Eh, pencen kata apa? Tak tahu nak buat apa lah ustaz. Duk pencen-pencen ni, tak tahu nak buat apa lah ustaz. Tak tahu nak buat apa-apa. Banyak kerja nak boleh buat. Apa Quran lah? Ni? Dekat Kuala Lumpur tuan, dekat De Palma Hotel, dia buat satu kelas hafazan Quran. Dia buka pada orang. Duduk dalam hotel, hafal Quran tiap hari. Ramai orang tua-tua pergi duduk kat dalam tu. Tinggal ustaz, dah pencen dah, tak ada apa dah. Tuan-tuan, pergi duduk kat dalam tu, bayar berapa ribu tu, 4,000 kot duduk. Hafaz Quran dalam masa 3 bulan. Hafal Quran. Tak dapat 30 juzuk pun, dapat 10 juzuk pun jadilah. Kita nak hafal Quran apa tuan-tuan? Paling tidak hafallah surah amalan. Surah Al-Mu' kena hafal dah kot. Nah ni, dah pencin dah tak hafal surah Al-Mu' lagi, teruklah. Hafallah muslimat tuan-tuan, surah Al-Mu'. Muslimat angguk kemas je. Depa hafal, depa memang rajin bab-bab ni. Kita lah yang balok lihat sikit. Surah Waqi'ah patutnya hafal dah. 10 ayat daripada surah Al-Kahfi awal tu patut hafal dah. Betul tak ni? Surah-surah amalan patut hafal dah. Ni duk kuliah kulullah, kuliah kulullah, kuliah kulullah tu je. Ni mantang jadi imam, kuliah kulullah, kuliah kulullah tu je. Seorang pak cik tu tuan-tuan, 30 tahun dah kahwin, duk kuliah kulullah, kuliah kulullah tu je. Dia mayang jadi imam, kuliah kullah. Hari tu anak dia dengar dia duduk apa? Idza jaa nasrullahi wal fath, idza jaa. Lepas tu anak dia kata apa? Malam ni mesti ayah nak baca surah lain. Tu dia apa kat mak dia? Mak, malam ni ayah baca surah lain. Mak dia kata apa? Aku kenal ayah hang tu, 30 tahun dah duduk dengan dia. Dak mak, malam ni ayah mesti baca surah lain. Cik tahu lah. Aku kenal ada ayah hang tu. Mak, malam ni ayah mesti baca surah lain. Kita test, kita ni, kita ni. Kalau ayah baca surah lain, ayah mak masak kat saya. Okey. Tuan-tuan, hari tu maghrib ayah dia jadi imam. Waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa. Anak dia buat ini. Tunjuk kat mak dia. Mak dia kata dalam hati, hang tunggu sat. Tunggu sat. Dia buat idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita wa ra'aita wa ra'aita. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Mak dia kata apa? Aku kata dah. Tentu sekalian sebablah. Dah larat lah nak bawa kuliah kulullah, kuliah kulullah saja. Bawa lah bagi dia surah yang lebih sikit. Tuan-tuan nak darjat tuan-tuan diangkat oleh Allah, baca Quran, hafaz Quran. Kena challenge diri, kena challenge diri kita untuk hafaz bagi lebih. Malu kat orang tuan-tuan, malu kat anak-anak kita yang hafal Quran. Kita surah Sajadah tak apai, surah Waqi'ah tak apai, surah Al-Mulk tak apai. Hafailah tuan-tuan, belajar-belajar apai. Belajar apai. Mujahadah sikit. Ambil sari satu ayat pun tak apa dah. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ulang lagi. Tabarakalladzi. Ulang lagi. Tabarakalladzi. Ulang lagi. Tabarak. Sehari tu ulang satu ayat tu je sampai habis. Esok masuk ayat 2 pula. Lusa masuk ayat 3 pula. Lepas tu masuk ayat 4 pula. Masalah dia masuk ayat 4 ayat 1 lupa pula dah. Macam-macam lah tuan-tuan. Dah nak tengok mujahadah. So. InsyaAllah lah nak bagi. Nah, salat semak. Tips yang nak apa Quran buat lagu tu. Ulang. Mudah-mudahan dekat. InsyaAllah. Jadi tuan-tuan, cukuplah sekadar tu. 3 aja cukuplah. Bagi banyak-banyak pun lagi lupa. Mula dengan amal 3 benda tu dulu. Yang pertama, banyakkan istighfar. Bukan sekat untuk kita, istighfar untuk mak ayah kita. Pasal nanti mudah-mudahan kot nanti anak-anak kita akan istighfar untuk kita. Dan disebabkan amalan kita tu, mudah-mudahan nanti Allah akan himpun kita dan keluarga kita sama-sama dalam syurga Allah. Yang kedua, salat ala sayyidina Muhammad, banyakkan apa? Tawadhu, merendah diri. Jangan duk sombong, jangan duk angkat diri dengan orang. Salat ala sayyidina Muhammad, merendah diri tak apa. Allah sayang kat orang merendah diri. Yang ketiga, salat ala sayyidina Muhammad, apa dia? Hafaz Quran.
baca hafaz Quran, bagi lebih sikit hafazan kita. InsyaAllah mudah-mudahan Allah memberikan manfaat untuk kita tahap yang kita bincang pada malam ni, dan mudah-mudahan Allah berikan kepada kita kekuatan untuk kita beramal dengannya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil وجعلنا من عبادك الصالحين واهدنا صراطك المستقيم. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, saya ada pengumuman sikit. Ni buku-buku saya, ada 3 buku yang ada hari ni, ada 4 buku sebenarnya. Ini tinggal 3 aja. Satu lagi buku dah habis stok. Amalan, buku-buku amalan lah, amalan mengangkat darjat, amalan mengundang rahmat dan hidup dalam sunnah Nabi SAW. Dalam ni ada doa-doa yang tuan-tuan boleh amalkan pada setiap hari. Kita buat jalan kat luar, dan kita juga buka kaunter wakaf untuk tuan-tuan bagi sumbangan untuk madrasah kami di Bandar Baru tu. Kalau tuan-tuan, kami juga buat produk, produk ni untuk cari dana juga. Kami nak survive dengan RM30,000 sebulan untuk overhead, dan kita tak ambil yuran. Jadi kami buat apa? Kami buat produk, buat susu kambing. Susu kambing biasa minum dah. Yang ni susu kambing kami campur dengan beras perang. Beras perang tu untuk bagi kenyang perut anak-anak kita nak pergi sekolah, minum susu dengan beras perang dia kenyang. Kita malam-malam lapar, malam-malam ada orang kecil manis tak boleh nak makan berat-berat tengah malam. Minum susu, insya-Allah dia kenyang. Dan kami dah test dah kepada orang kecil manis, test, lepas tu minum, lepas tu test balik, alhamdulillah gula tak naik. Sebab apa? Sebab gula yang kita masuk dalam tu kita ganti dia dengan kurma, gulung kurma. Dan selain Allah Subhanahu Muhammad, kurma pun bagi tenaga, dan kita masuk juga ginkgo biloba untuk otak. Tuan-tuan try lah, insyaAllah ada kita bawa tu. Saya harap tuan-tuan tolong saya lah, pekat-pekat beli seorang satu. Tuan-tuan ambil, tapi banyak duit, jangan ambil saja. Tuan-tuan ambil, tuan-tuan banyak duit, kemudian tuan-tuan ingat kita beli ni untuk dana madrasah saya. Dan yang majual ni ialah orang ejen kita dekat sini. Kalau tuan-tuan nanti dah beli, tuan-tuan rasa sedap, tuan-tuan nak beli lagi sekali, tuan-tuan minta nombor telefon dia, tuan-tuan beli pada dia. InsyaAllah dia main hantar kau sebagainya, tuan-tuan bincang dengan dia lah. Ada cok, ada nombor telefon dia semua. InsyaAllah tuan-tuan, selain pada beli tu, kita dapat produk, kita juga dapat sumbangan sikit untuk Kompleks Islam Darul Faizin, pondok kita yang kita bangunkan di Bandar Baru Kedah. Terima kasih atas perhatian semua. Saya minta ampun, minta maaf salah dan silap. Jumpa lagi di lain masa ketika. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.